Baik, kita mulakan hari ini hadis yang ke-145 dan muka suratnya muka surat 437. Baik ya, kita teruskan. Siapa nak baca? Silakan. Kak Ida nak baca ke? Ha. Kak Ida? Sorry, tak boleh lah ni. Okey, Oh, saya baca ya. jauh bunyi dia. Okay. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dina yusrun wa lan yushaddad dinu illa ghalabah fastaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa syai'in min ad-duljah rawahul Bukhari wa fi riwayatin lahu saddidu wa qaribu wa'du wa ruhu wa syai'un minad duljah qasda tabalughu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya agama itu mudah dan tidaklah agama itu dijalankan dengan cara memaksakan diri di luar kemampuan, melainkan ia akan mengalahkan pelakunya, membuatnya semakin tidak berdaya menjalankannya. Maka bersikap luruslah, bersahajalah, mendekatlah pada kesempurnaan dan bergembiralah kalian, serta jadikanlah waktu pagi, sore dan sebahagian dari waktu malam sebagai penopang untuk taat kepada Allah. Hadis riwayat Al-Bukhari. Dalam hadis lain yang juga diriwayatkan oleh Al-Bukhari disebutkan, bersikap luruslah, bersahajalah dalam beramal, mendekatlah pada kesempurnaan, pergunakanlah waktu pagi, waktu sore dan sebahagian dari waktu malam, serta bersikaplah sederhana, nescaya kalian akan sampai pada tujuan. Ya. Baik ya, dalam hadis 145 ini dapat kita satu pengajaran yang mana agama ini dikatakan yusrun. Innad dina yusrun. Agama itu mudah. Jadi jangan kita memberat-memberatkan, menyusah-nyusahkan, sehingga orang tidak berdaya untuk melakukannya atau sehingga orang bosan melakukan ibadat. Tetapi yang dikendaki di sini supaya kita melakukan dengan rasa selesa. Jangan sampai kita bosan melakukan ibadat. Terkadang seseorang ini dia asyik dengan nak mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, begitu asyik sehingga dia melakukan ibadat-ibadat yang begitu banyak. Kadang ibadat-ibadat yang tidak disunahkan sangat pun dia lakukan juga, sehingga akhirnya dia sampai satu peringkat dia rasa letih, rasa penat, rasa bosan. Dan terkadang orang-orang macam ini bila dia tinggalkan, dia akan tinggalkan terus. Dulu memang kaki ibadat, tapi sekarang mereka tidak beribadat. Sekarang mereka dah rasa letih, dah rasa bosan. Jadi kita jangan sampai terjadi sedemikian. Maka hendaklah kita lakukan ibadat tadi mengikut apa yang kita rasa keselesaan kita dengan adanya nas dan keterangan. Macam seorang ditanya, ini ditanya tentang ibadat. Ini ditanya tentang ibadat. Seorang Bangladesh ditanya, berapa rakaat waktu zuhur? Dia kata 12 rakaat. Waktu zuhur 12 rakaat. Berapa rakaat waktu asar? Dia kata 8 rakaat. Berapa rakaat waktu maghrib? 7 rakaat.
Jadi bila dia sebutkan macam tu, eh, sudah tentu kita punya faham ini dah songsang ni, dah sesat ni. Ya, kita jangan bersikap suuzon, buruk sangka. Ya, dia ni bermazhabkan Hambali. Ya, dia bermazhabkan Hambali. Jadi bagi dia, ya, zuhur itu dikatakan 12 rakaat, sebenarnya dia sudah memastikan dirinya untuk solat sunat sebelum zuhur 4 rakaat, solat zuhur 4 rakaat, solat selepas zuhur 4 rakaat. Jadi 4, 8, 12. Ya. Itu yang dikatakan bila sebut zuhur, dia kata 12 rakaat. Ya, sebab dia dah memastikan diri dia, ya, dia tak nak tinggalkan solat sunat itu. Jadi bila kita dengar, dah songsang ni, ada pula zuhur. Ya, 12 rakaat. Nampak? Ya, kita jangan suuzon. Bila dia kata, ya, yang asar tu 8 rakaat, sebab ada solat asar yang tidak muakkad 4 rakaat. Sebelum asar, kemudian dia buat 4 rakaat asar dan 8 rakaat. Betul. Ya. Hanya kita ni, ya, menetapkan yang wajib saja. Dia sekali mencampurkan dengan yang sunat. Dia kata bila disebut maghrib, katanya ada berapa? 7 rakaat. 7 rakaat sebab dia buat 2 rakaat sebelum maghrib. Kemudian 3 rakaat maghrib. 2 rakaat lepas maghrib. Jadilah 7. Ya. Ini dikatakan bahawa, ya, mereka membiasakan, ya, ke bahasa kita, mereka membiasakan dan selesa mereka dengan melakukan solat sunat itu sekali bersama dengan solat wajib. Jadi tak ada salahnya dia selesa dengan itu, dia teruskan, ya, dengan kebiasaan itu. Mungkin kita tidak melakukan yang sunat-sunat ini, kita melakukan yang wajib. Jadi bila kita terdengar dia mengatakan bahawa maghrib itu 7 rakaat, kita pun dah menyangka buruk. Silap kita. Ya. Dia meletakkan maghrib 7 tu sebab dia dah membiasakan dengan sunatnya sekali. Dengan solat sunatnya sekali. Macam tu. Jadi sebab itu, ya, dalam hadis ini menerangkan supaya kita, ya, beribadat tu biar kita rasa selesa. Ya, jangan kita melakukan yang bukan-bukan, ibadat yang bukan-bukan, yang tidak ada nas, tidak ada keterangan, ya, sehingga kita merasa sampai jemu, bosan. Ya. Jadi lakukanlah dengan keselesaan itu sehinggalah sampai kepada tujuan. Ya, tujuan kita sebagai hamba kepada Allah. Jangan kita sampai kita terpaling, langsung kita tidak beribadat kepada Allah, ya, dan meninggalkan yang wajib dan yang sunat. Akhirnya kita tak sampai tujuan. Kita tak nak macam itu. Ya. Apalagi kalau orang-orang yang, ya, meletakkan hukum-hukum yang begitu berat kepada mereka yang baru nak bertatih. Orang baru nak mengenal agama, nak mengenal Tuhan, nak beribadat. Dia dipaksa suruh dia melakukan qada, ya, yang melampau-lampau. Katanya, ya, kau ni dah tinggalkan dah 50 tahun kau tinggalkan ibadat, jadi kau perlu wajib qada. Jadi setiap lepas zuhur kau buat qada. Ni berapa banyak kau nak buat qada zuhur, ya, buatlah qada berapa banyak sebab kau sudah banyak hutang. Nanti asar pun macam tu. Lepas asar kau buat qada asar. Jadi, ya, kalau, ya, kita menyampaikan cara demikian, maka orang yang baru nak bertatih ni sudah tentu akan jatuh dan langsung tinggalkan agama. Ya, kerana merasa begitu beratnya tanggungjawab dia. Jadi jangan buat macam tu. Yang dia sudah tinggal mungkin kerana kejahilan dia, biar dia tinggalkan. Kita tatih dia untuk melakukan yang masa depan dia. Buatlah yang fardu.
Dia suruh dia buat yang fardu dulu. Yang sunat-sunat kemudian. Jangan ditekankan yang kodok-kodok sampai dia rasa nak mampus ni. Ya, dirasakan olehnya. Jangan. Ya. Ini silap kita dalam segi dakwah. Baik, sambung lagi ya. Selanjutnya, ada yang menukilkan. Okey, teruskan. Ada yang menukilkan lafaz sabda beliau ad-din dengan harakat dhammah kerana fa'il itu subjeknya tidak disebutkan, dan ada pula yang meriwayatkannya dengan harakat fathah. Diriwayatkan juga dengan lafaz awalnya lan yusaddad dina ahadun. Tidaklah seseorang mempersulit diri dalam beragama. Adapun lafaz selanjutnya illa ghalabahu, maknanya adalah orang yang mempersulit diri itu akan dikalahkan oleh agamanya dan tidak akan kuat menanggungnya dikarenakan banyaknya jalan, iaitu cabang syariat yang mesti ditempuh. Sabda Rasulullah SAW, al-ghadwatu waktu pagi, ar-rawhatu waktu sore, dan ad-duljatu sebahagian dari waktu malam merupakan isti'arah, itu simbolik dan perumpamaan. Artinya, jadikanlah amal soleh sebagai penumpang untuk berbuat ketaatan kepada Allah Azza Jalla. Pada saat jiwa kalian masih semangat dan tak kala hati kalian sedang tidak banyak beraktivitas. Aktivitas ni beraktiviti lah. Ya. Iaitu ketika kalian dapat menikmati ibadah tanpa merasa jenuh hingga dapat mencapai tujuan kalian. Sebagaimana seorang musafir yang cerdas akan berjalan pada ketiga waktu di atas dan akan beristirahat bersama dengan tunggangannya, iaitu kenderaannya, pada selain waktu tersebut, sehingga dia bisa sampai di tujuan tanpa merasa lelah. Wallahu a'lam. Ya. Jadi macam itulah kita beribadat terus menerus dengan penuh semangat. Ya. Jangan kita, saya katakan tadi, ya sungguh-sungguh beribadat macam itu, macam ini. Segala solat apa yang dikatakan solat baik, solat tu sahih ke tak sahih, ya dibuatnya sahaja. Ya, sehingga dia rasa penat, letih, langsung dia tinggalkan ya, yang lain. Ya. Terkadang lebih yang sunat, tinggalkan yang wajib. Ya, contoh, ya benar, beribadat waktu malam. Ya, sampailah beribadat tadi sampai tak tidur. Sampai pukul 4:30 malam, barulah dia terasa mengantuk nak tidur. Maka dia pun tidur. Ya, bangun-bangun pukul 10 pagi. Jadi kerana nak mengejarkan yang sunat-sunat tadi, kita solat subuh pukul 10 pagi. Meninggalkan yang wajib. Kita tak mau macam itulah. Ya. Kerana kita nak mengejarkan yang sunat, yang wajib kita tinggal. Jadi jangan sampai demikian. Ya, sebab itu yang wajib itu adalah lebih diutamakan daripada yang sunat. Dan ya, kita jangan buat sampai melampau-lampau sehingga kan kita jemu. Jangan sampai demikian. Ya, anggaplah kita sebagai orang yang musafir, yang kita tidak jemu-jemu. Ya, kerana apa? Tujuan kita, ya, kita nak balik. Sebab musafir ni, ya, tujuan kita mesti sampai nak balik semula. Sebab itu bukan negeri kita, bukan tempat kita. Ya, jadi kita mau sampai balik. Macam itulah kita beribadat sampai tujuan kita akhir hayat. Ya. Baik, sambung lagi ya. Kata asing. Kata asing, siddidu, bersikap luruslah. Ya, ini konsisten dalam jalan yang lurus. Maksudnya adalah bersahaja dan bersikap sederhana dalam beramal, iaitu dengan tidak berlebihan dan tidak menguranginya. Qaribu, mendekatlah pada kesempurnaan. Jika kalian tidak sanggup menyempurnakannya, maka kerjakanlah yang mendekatinya. Al-qasdu, bersikaplah sederhana. Sederhanalah dalam segala hal dengan tidak berlebihan dan tidak menguranginya. Itulah yang terbaik. Ya. Dalam kita beramal, jangan melampau-lampau dan jangan mengurangi. Tapi
istiqomah. Terus kita begitu. Jadi itulah yang terbaik. Ya. Jangan sampai jadi orang yang putus harap, penat, letih, dan langsung meninggalkan yang wajib. Itu silap jalan, salah jalan. Okey, kandungan hadis. Kandungan hadis, Islam adalah agama yang mudah. Agama ini berusaha menghilangkan segala kesulitan. Inilah salah satu keistimewaan umatnya yang dirahmati. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah melepaskan semua belenggu dan rantai yang mengikat diri mereka. Tidak seperti yang pernah mengengkang umat-umat terdahulu. Maka dia Azza wa Jalla mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa agama yang paling baik, iaitu Al-Hanifiyah As-Samha, agama Nabi Ibrahim yang mudah. Jadi inilah yang dikatakan agama yang dibawa oleh Nabi SAW, iaitu agama yang terbaik, yang sesuai mengikut fitrah manusia. Buktinya solat saja tidak ada paksaan. Kalau kamu tak boleh berdiri, boleh duduk, boleh baring. Jadi hal-hal ini dikatakan sebagai suatu yang tidak memaksa. Terkadang Nabi juga dikatakan dia tidak sakit, tapi dia pernah solat sunat dengan duduk, sedangkan dia tidak sakit. Pun Nabi pernah lakukan. Mungkin hanya Nabi penat, tapi bukan sakit. Nabi penat, jadi dia solat sunat dengan duduk. Itu tidak ada salahnya pada solat sunat. Kita juga boleh melakukan demikian. Adakah ini yang dikatakan sebagai paksaan? Tak ada. Jadi banyak perkara-perkara ibadat yang tidak ada paksaan. Seperti wajibnya berhaji. Tapi man istata'a ilaihi sabila. Allah katakan hanya orang yang berupaya jalan ke sana. Itu dia punya kelonggaran dia. Lagi, setiap orang yang berlebihan dalam agama pasti terhenti di tengah jalan. Sebab berlebihan berakibat pada kejenuhan dan kebosanan. Berlebihan dalam ibadah juga mengakibatkan kejemuan atau pengabaian terhadap hal-hal yang lebih utama, ataupun menyebabkan suka menunda pelaksanaan kewajipan dari waktunya. Misalnya, orang yang salat sepanjang malam lalu tertidur pada akhir malam sehingga melewati waktu subuh atau tidak ikut mengerjakan solat berjemaah di masjid. Jadi dalam itu dia katakan di sini, kalau kita terlampau-lampau, akhirnya kita akan sampai kepada seperingkat bosan, jenuh bahasa dia, bosan, dan kita meninggalkan perkara-perkara itu. Ini sudah pernah berlaku. Diceritakan kisah seorang abid, yaitu ahli ibadat. Diceritakan oleh Imam Al-Ghazali bahawa dia ini seorang ahli ibadat. Memang kuat beribadat siang dan malam. Tapi akhirnya dia meninggalkan ibadat itu. Kerana apa? Ketika dia sujud, iblis datang dengan dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Wahai hambaku, aku adalah Tuhanmu. Mulai sekarang aku dah jamin kedudukanmu di syurga. Dan tidak perlu lagi engkau mengibadati aku. Jadi, si abid ini, ahli ibadat ini pun bangkit daripada sujudnya seraya berkata, wahai Tuhanku, inilah yang aku tunggu-tunggu. Maka punyalah seronok ahli ibadat ini, bila mendengar jaminan daripada Tuhannya bahawa dia sudah dijamin masuk syurga, tak perlu mengibadati lagi. Sejak itu, dia terus meninggalkan ibadatnya. Bila ditanya oleh orang-orang, kenapa tak pernah nampak engkau beribadat? Oh, engkau tak tahu apa yang aku tahu. Sebab apa? Dia sudah ditipu oleh iblis
kononnya dia sudah dijamin masuk surga, tidak perlu beribadat lagi. Inilah ahli ibadat yang tidak punya ilmu. Akibatnya ditipu oleh iblis. Sebab itu biar kita lakukan ibadat. Ya, walaupun sedikit, tetapi yang sedikit itu punya ilmu, punya hadis yang sahih. Amalkanlah dia. Itu lebih bermanfaat daripada melakukan berbagai-bagai ibadat, akhirnya ya, langsung meninggalkan. Itu tidak dianjurkan. Selanjutnya, Dianjurkan menjalankan keringanan syariat pada waktunya. Kerana menjalankan sesuatu yang wajib, azmah pada saat diberikan keringanan termasuk perbuatan yang berlebihan. Contohnya, jika seseorang tidak bertayamum ketika tidak bisa menggunakan air, maka tentu akan membahayakan dirinya. ya, baik. Ya. Jadi dalam hal ya kita melakukan ibadat, ya, eloklah kita beribadat ya mengikut waktunya. Contohnya kalau waktu zuhur itu, hendaklah pada waktu zuhur, jangan dibuat waktu asar. Bila waktu asar itu, ya buatlah pada waktu asar itu. Jangan dibuat pada waktu maghrib. Ini hal-hal yang dikatakan penangguhan-penangguhan yang sedemikian ini yang menyebabkan akhirnya dia jadi manusia yang malas beribadat. Ya. Kita tidak boleh berpegang kepada ya hadis yang mengatakan awal waktu itu afdal, pertengahan itu rahmat dan sebagainya. Jadi ya itu hadis dhaif. Hadis yang betul ialah ya solat fi waqtiha, solat pada waktunya. Dia tidak menyebut awal waktu, tapi pada waktunya. Selagi kita solat pada waktunya, zuhur pada waktu zuhur, tak kiralah pukul 1:30 ke 2:30 ke 3:30 ke, asal tak masuk asar, itu adalah waktu zuhur. Boleh, tidak ada salahnya. Jangan kita ya menangguh-nangguhkan sehingga ya kita ya, melakukan solat zuhur pada waktu asar atau asar pada waktu maghrib. Itu dah salah. Ya. Akhirnya ya kita jadi orang yang malas untuk melakukan ibadat. Ya. Jadi kalau kita segerakan itu lebih baik. Kenapa lebih baik? Kemungkinan dia kalau tidak disegerakan terlupa pula nanti. Itu sebab itu kita segerakan dia. Sebab pertama khawatir kita terlupa, ya. Ataupun ya selepas itu banyak hal pula yang akan datang. Jadi ya langsung kita tak sempat nak melakukan yang wajib. Ya. Jadi artinya disegerakan itu lebih baik untuk menghindarkan supaya kita dapat melakukan yang diwajibkan itu. Lagi peringatan. Peringatan bagi orang yang hendak melakukan perjalanan jauh untuk benar-benar memilih waktu berpergian ketika berada dalam kondisi yang prima. Kerana apabila seseorang memulai perjalanannya pada malam dan siang hari tanpa diselangi istirahat, nescaya dia akan kelelahan bahkan dapat menghentikan perjalanannya. Siapa saja yang memaksa diri dalam perjalanan akan menghadapi dilema. Sebab dia tidak sampai ke tujuan dan tidak juga bisa memberi kesempatan kepada kenderaannya untuk beristirahat sehingga dapat berakibat fatal. Sama halnya dengan orang yang beribadah, dia harus memanfaatkan waktu-waktu semangatnya dan menjaganya semampu mungkin. Jadi kias, itu kias lah. Dikiaskan kepada orang yang berjalan. Dia tak henti-henti. Akhirnya dia akan keletihan, mengantuk dan sebagainya, kemungkinan ya kenderaannya akan berlanggar, lalu ia tidak kesampaian kepada tempat yang dituju. Jadi begitu jugalah dengan hal ibadat, jangan melampau-lampau ya sehingga akhirnya kita jemu dan terus kita tinggalkan. Silap jalan kita. Jangan buat demikian. Jadi ya sebab itu adanya ya solat itu berselang-selang, macam contohnya ada zuhur, ada asar, ada maghrib, ada isya, begitu berselang-selang.
ya, tidak sekali, ya, satu waktu. Ya, kita pun tidak tahu macam mana Nabi Musa alaihissalam ketika cerita mengenai tentang Isra. Nabi menerima hukum ibadat itu 50 waktu. Ya. Dan Nabi Musa kata umatmu tidak akan sanggup. Ya, adakah Nabi Musa menerima ibadat itu 50 waktu? Sebab itu seandainya 50 waktu itu sudah tentulah memang betul-betul umat Nabi ini tidak akan sanggup melakukannya. Tapi Alhamdulillah, apa yang dikurangkan tadi hanya 5 waktu saja. Dan 5 waktu ini menyamai 50 waktu. Jadi satu kegembiraan buat kita. Ya. Walau bagaimanapun, ya, yang sunat kalau tertinggal tidak mengapa. Jangan yang fardu ditinggalkan. Ya. Jangan asyik kepada yang sunat, yang fardu tinggalkan itu salah. Sebab yang paling disukai oleh Allah Ta'ala dalam satu hadis itu orang yang mengutamakan yang fardu daripada yang sunat. Lagi? Sederhana dalam beribadah akan menghantarkan seseorang kepada keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping akan mendorongnya untuk terus beribadah kepadanya. Itulah kesederhanaan ibadat. Ya, yang mereka tekun melakukannya walaupun sedikit, tapi dia tekun melakukannya sampailah ajal menemui Allah Ta'ala, dia pun masih lagi melakukan ibadatnya. Tapi kalau tidak berilmu, dah rasa dah tak larat, dah tua, maksudnya dia pun tinggalkanlah ibadat. Kenapa tak sembahyang? Penat dah. Lutut tak boleh nak berdiri. Lama. Jadi alasan. Padahal kalau orang berilmu, kalau kita dah tak boleh berdaya berdiri, kita boleh duduk. Sehinggalah tak boleh duduk, kita boleh berbaring. Itu orang ada ilmu. Tapi orang yang tak ada ilmu, sampai masa disebut penat saja, lutut tak boleh berdiri, dah tak ada solat. Solatnya ketika dia sehat lah. Ataupun ketika dia segar. Ketika dia dah mula lemah, masa itu semua dah tinggal ibadat. Jadi boleh cuti tu. Boleh cuti apa sebab? Sebab tak ada ilmu. Baik maka habislah hadis 145 dan keterangannya. Jadi sekarang kita masuk hadis 146. Okey, silakan. Teruskan lagi. Hadis nombor 146 wa an Anas radhiyallahu anhu qala dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjida fa idha hablun mamdudun baina as-sariyataini wa qala ma hadha al-habl qalu hadha hablun li Zainab fa idha fatarat ta'allaqat bihi wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kulluhu liyusalli ahadukum nashatahu fa idza fatara falyarqud muttafaqun alaih. Dari Anas radhiyallahu anhu, ia bercerita, satu ketika Nabi SAW masuk ke dalam masjid dan ternyata di dalamnya terdapat tali yang terikat di antara dua tiang. Maka beliau bertanya, tali apa ini? Para sahabat menjawab, ini adalah tali milik Zainab. Jika dia merasa lelah dalam beribadah, dia pun berpegangan pada tali tersebut. Maka Nabi SAW bersabda, lepaskanlah tali itu. Hendaklah salah seorang di antara kalian mengerjakan solat ketika semangat dan senggang. Sedangkan jika dia malas, sedang tidak bersemangat, maka hendaklah dia tidur. Muttafaqun alaihi. Baik dalam hadis ini, seolah-olahnya, kalau kita memaksa diri kita, kalau seandainya kita tak boleh berdiri, kita berpegang kepada tali itu. Kalau terlampau ngantuk, kita beribadat, kita pun buat juga ibadat dengan berpegang kepada tali itu supaya tak jatuh. Jadi, dalam hal ini pernah berlaku, iaitu tali ni rupanya kepunyaan Zainab. Zainab ni bila dia dah terlampau ngantuk, waktu melakukan ibadat itu, dia berpegang kepada tali itu. Tapi dia lakukan juga.
rupanya hal ini tidak patut dilakukan. Sebabnya kita lakukan ibadat tadi dalam keadaan kita segar. Kita ingat apa yang kita nak buat. Kalau dah terlampau mengantuk, lebih baik tidur. Tidur dulu, lepas tu baru lakukan ibadat. Contohnya, kita nak solat waktu zuhur ni. Tapi ya Allah letihnya, ngantuknya, contoh. Tapi kita tengok waktu zuhur masih panjang lagi. Maka kita hendaklah utamakan tidur. Rehat dulu. Lepas tidur rehat, kita bangun, lakukan solat. Di situ barulah kita rasa nasyatoh, mana cergas. Dalam keadaan kita cergas tadi, kita pun lakukan solat. Sebab kalau kita mengantuk, dah letih sangat mengantuk, kita buat juga apa jadi? Pertama, rakaat tong-oyong hayang, tak tahu 3 ke 4. Asyik terlupa-lupa. Yang kedua, membaca pun mungkin tersasul-sasul. Waktu kita membaca. Sebab itulah dalam hal ini Nabi nasihatkan, kalau mengantuk, tidur dulu. Lepas tu baru lakukan ibadat. Ini yang diterangkan dalam hal ini. Jadi perbuatan macam ini, sampai kita memaksa diri pakai pegang tali, pegang tiang, contohnya lah, pegang dinding. Ini tidak ada paksaan seperti ini. Jangan buat. Baik lagi, hadis kata asing. Kata asing. Kata asing, asariyatu, bentuk tunggal dari lafaz asariyataini, yang bermakna tiang penyangga atap. Fatarot, dia malas. Yang ini malas mengerjakan solat. Nasyatuhu, waktu semangat dan senggang. Itu bahasa-bahasa yang menerangkan tali itu diikat di antara dua tiang untuk berpegang. Kemudian yang dikatakan nasyatuh tu, itu maknanya cergas, bersemangat. Itulah yang dikendaki kita beribadat tu jangan dalam keadaan kita mengantuk atau keadaan yang letih sangat. Malas tu mana letih sangat. Bukan malas nak lakukan tu dah salah lah. Jadi kita letih sangat. Bahasa dia. Baik, kandungan hadis. Kandungan hadis, Islam adalah agama yang penuh kemudahan dan jauh dari kesulitan. Pria maupun wanita boleh mengerjakan solat sunat di masjid. Hendaklah menghilangkan kemungkaran dengan tangan. Itu kekuasaan bagi siapa saja yang mampu melakukannya. Dimakruhkan bersandar pada sesuatu bagi orang yang sedang solat. Perintah untuk bersahaja dalam beribadah dan dianjurkan untuk mengerjakannya ketika sedang semangat. Boleh mengerjakan solat sambil duduk bagi yang kelelahan. Pencegahan terhadap kemungkaran tidak mungkin dilakukan sebelum seseorang memiliki pengetahuan mendalam tentangnya. Macam itulah mana ibadat ni ada ilmu. Kalau tak ada ilmu, kita akan ikut kita punya perasaan kita. Saya tak tahulah kalau di negeri lain, seperti contohnya di China, ataupun di tempat lain lah. Dia punya kerusi solat ni, depan dia macam diletakkan satu meja. Depan kerusi tu ada satu meja. Jadi bila dia sujud ataupun waktu dia sujud, maka dahi tadi kena pada meja tu. Bila dia sujud, dia solat duduk. Jadi depan tu ada meja dia. Jadi bila dia sujud, dahi itu akan tertekan pada meja itulah. Jadi kalau ikutkan dalam hadis yang seorang itu meletakkan bantal di depannya supaya dia dapat sujud pada bantal waktu dia solat duduk, Nabi buang bantal itu. Jadi Nabi yang mengatakan sujudmu lebih rendah daripada rukukmu. Jadi tak perlu kepada alas supaya dahi kita terletak pada satu barang, benda.
Jadi tak perlu. Jadi hanya kalau solat duduk, kata Nabi, ya hendaklah sujudmu lebih rendah daripada rukukmu. Itu yang sebetulnya kalau ada ilmu. Ya. Ha, kalau tak ada ilmu, macam itulah kita boleh lakukan yang ya, mengikut rasa kita. Kalau sujud mesti nak ada sampai ada alas mengenai kita. Ataupun kita bersandaran. Ketika kita beribadat, kita ada tempat sandar kita. Ya. Itu maknanya sengaja sandar ya. Kalau kita kerusi tu ada sandar tu lain. Ya. Sengaja kita sandarkan badan kita ke dinding. Ya. Contohnya itu ya tidak dilakukan. Memang tidak perlu dilakukan demikian. Itu bagi mereka yang tidak punya ilmu akan terhuyung-hanyang dengan keadaan mengikut pikiran mereka. Jadi ya, dalam kesimpulan tadi, kita boleh solat duduk kalau kita letih, bukan sakit ya. Kelelahan tu mana letih. Macam Nabi juga pernah solat duduk bukan sakit. Nabi SAW pernah solat duduk bukan sakit. Ya. Artinya Nabi itu letih. Jadi dia solat dengan duduk. Kita pun boleh buat demikian. Jadi begitulah yang mengenai tentang bahawa ya, berkaitan dengan ibadat ini jangan kita sukarkan. Jangan kita persulitkan. Maka hendaklah kita permudahkan dan ya, perlunya ada ilmu, pengetahuan supaya kita tidak ya, terombang-ambing ya, mengikut ya, hawa, iaitu hawa nafsu dalam beribadat. Baik, lagi kita sambung lagi 147. Hadis 147. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu. Muttafaqun alaihi. Dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, jika salah seorang di antara kalian mengantuk ketika tengah mengerjakan solat, maka hendaklah dia tidur sampai kantuknya itu hilang. Sebab jika salah seorang di antara kalian mengerjakan solat ketika mengantuk, maka dia tidak sadar. Mungkin saja dia bermaksud memohon ampunan, tetapi dia malah mencela diri sendiri. Muttafaqun alaihi. Ya. Jadi dalam hal ini juga ya, kita tadi pun dah sebutkan bahawa kalau kita terlampau mengantuk, hendaklah kita tidur dulu. Ya, lepas tu baru kita lakukan solat. Dalam hadis ini pula menerangkan ya, wa huwa yusolli, walhal ia sedang solat. Sedang solat dengan ngantuk sangat. Ya. Kita batalkan solat kita. Kita tidur dulu. Sehingga hilang ngantuk tu kita sambung. Tapi bergantung pada waktulah. Kalau waktu isyak contohnya, ngantuk sangat. Ya. Jadi kita tengok waktu isyak masih panjang lagi. Ya. Eloklah kalau zaman moden ni adanya alam, eloklah ya pasang alam. Ya, supaya kita tersedar. Jadi sekurang-kurangnya kalau dapat setengah jam pun tidur, pun dah cukup dah. Ya, kita rasa cergas. Ya. Jadi kalau tak pasang alam, dia khawatir nanti ya, yang kita teringat kita ni dah solat. Tahu-tahu dah subuh, kita pun solat subuh dan kita rasa kita dah solat isyak. Ini dikhawatiri macam tu. Kenapa Nabi SAW ya, menerangkan supaya yang mengantuk tu ya, jangan teruskan solat, melainkan supaya tidur. Sebab nanti dia akan ya, tidak sedar apa yang dia baca, apa yang dia pohon. Ya, khawatir nanti ya, keadaan minta ampun, lala dia baca mencela diri sendiri pun masalah. Ya. Sebab itu pahami hadis ini. Betapa ringannya ajaran Islam ini. Ya. Lagi kata asing? Kata asing na'asa mengantuk.
Falyarqud, maka hendaklah dia tidur. Yang ini sebaiknya dia bergegas tidur sesudah solat itu selesai dikerjakan. Wa yasubbu nafsahu, tetapi dia malah mencela diri sendiri. Maksudnya adalah mengucapkan kalimah yang tidak dikehendaki kerana mengantuk, sehingga alih-alih berdoa, orang itu malah menyumpahi dirinya sendiri. Ya, itu dia katakan yasubbu nafsa, mana dia mencela diri sendiri. Lepas tu berdoa pada Allah, tapi dia berdoa mengutuk diri dia. Pun tak sedar juga. Baik kandungan hadis. Kandungan hadis dimakruhkan memaksakan diri dalam beribadah, bersahaja dan tidak berlebih-lebihan dalam beribadah. Berhati-hatilah dalam beribadah. Dari sinilah diambil dalil untuk kaedah Isaddus Zari'ah, menutup segala kemungkinan buruk yang mungkin terjadi, sebab mencegah kerosakan lebih baik daripada mengambil manfaat. Kewajipan khusyuk di dalam solat dan menghadirkan hati dalam beribadah serta menjauhkan diri dari hal-hal yang dapat menyebabkan hilangnya kekhusyukan. Disunahkan berdoa di dalam solat tanpa dibatasi doa tertentu. Pemberian ampunan bagi orang yang mengucapkan sesuatu tanpa disengaja dan tanpa diniatkan dalam hati sebelumnya, sebagaimana orang yang sedang mengantuk atau terkejut kerana suatu hal. Ya. Jadi dalam hal beribadat ini, pertama ialah keselesaan, kecergasan ada pada kita. Jangan keadaan yang kita mengantuk, letih dan mengantuk. Nanti akibatnya ibadat kita melencong ke lain. Percakapan kita merapu-rapu. Mungkin baca surah berulang-ulang kerana terlampau mengantuk. Dan kemungkinan rakaat juga akan berulang-ulang. Sedangkan kadang dah cukup 4 rakaat contoh. Tapi kerana mengantuk tadi perasaan ingatkan belum habis lagi. Tambah lagi. Ini semuanya adalah hal-hal yang akan merosakkan ibadat kita. Sebab itu dalam hal ini Nabi memberikan kaedah-kaedah yang begitu mesra pada makhluk, pada seseorang bila dia mengerjakan solat. Sebabnya apa? Salah satu daripadanya ialah kita ada nak solat ni kita ada satu khusyuk. Khusyuk ni kita mana kita ketika solat kita menghadirkan diri kita benar-benar yang kita ni beribadat dan kita menjaga segala rukun, rukun-rukunnya. Jadi kalau kita tidak ada rasa itu, kita akan melayang-layang. Keadaan ibadat kita melayang-layang. Akhirnya bukan sempurna, tapi rosak ibadat kita. Itulah pentingnya yang dikatakan oleh Nabi, bahawa kita jangan melampau-lampau. Pertama kali jangan melampau-lampau dalam kita beribadat sehingga menghilangkan yang wajib. Dan ada juga kita kata begini, mereka ni solat malam, rajin solat malam, tapi solat malam dia tidak mengikut sunnah yang ditetapkan. Contohnya, dia solat malam dia buat lepas isyak. Masih lagi waktu isyak, tapi lepas isyak tu masih lagi waktu isyak, bukan sepertiga malam, tapi lepas isyak. Dia buat solat hajat, solat apa lagi, tasbih, solat taubat, solat tahajud, semua dua. Habis pada lepas isyak tu. Itu tidak menepati sunnah. Menepati sunnah solat malam itu ialah waktu dini hari, iaitu sepertiga malam, bukan waktu isyak. Sepertiga malam. Jadi sepertiga malam dibuat kalau tahajud contohnya 8 rakaat, ikutlah sunnah Nabi. Witir 3 rakaat, ikutlah sunnah Nabi.
Jadi ini tak dirangkumi semua dua lain-lain tajuk. Nah, ini tidak menepati sunnah. Walaupun dia katakan dia rajin solat malam. Tapi solat malam yang tidak menepati sunnah. Jadi hal macam ini tidak berilmu namanya. Ya. Nabi tak ada buat solat dua semua. Ya, dirangkumkan ya, sampai 10 rakaat. Tapi semua tajuk lain-lain. Ya, tak. Ya. Nah, jadi pahami itu. Ya, supaya kita jangan sampai uh, letih melakukan ibadat tapi sebenarnya itu sia-sia, tidak mendapat pahala, rugi kita. Lagi satu hadis lagi pendek ni. Hadis nombor Wa'an 148 wa an Abi Abdillah Jabir bin Samurah radhiyallahu anhuma qala kuntu usalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salawati fa kanat salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasdan rawahu Muslim. Dari Abdillah Jabir bin Samurah radhiyallahu anhuma, ia bertutur, aku bisa mengerjakan solat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Solat beliau sedang saja dan khutbah beliau pun sedang saja. Hadis riwayat Muslim. ya. Lafaz qasdan bermakna tidak terlalu panjang, itu lama, dan tidak terlalu pendek, sebentar. Pengesahan hadis. Okey, kandungan hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam memendekkan solat dan khutbah sebagai rahmat beliau bagi para jemaah, itu kaum muslimin. Sebab di antara mereka terdapat orang yang sedang sakit dan orang yang mempunyai keperluan. Rasulullah SAW dianugerahi jawami'ul kalim, perkataan yang singkat tetapi bermakna padat. Walaupun demikian, beliau tidak berlebihan dalam menyingkat perkataan. Sederhana dalam segala hal adalah faktor pendorong bagi keberlangsungan ketaatan dan kelanggengannya agar tidak pernah terputus. Okey, ni. Jadi contoh Nabi yang terbaik. Ya, uswatun hasanah. Nabi adalah mempunyai sebaik-baik akhlak, sebaik-baik contoh. Ya. Itulah Nabi. Jadi contohnya, ya, aku pernah solat, kata Abdullah bin Jabir. Aku pernah solat bersama Nabi. Tapi solatnya sederhana. Ubannya kalau berkhutbah, ya Jumaat pun sederhana. Inilah ya contoh terbaik yang Nabi contohkan. Jadi, kalau jadi imam ni, janganlah sok sendiri. Ya. Tak imam sok sendiri. Ya, kadang berlaku di tempat-tempat perhentian R&R lah, kita katakan R&R. Solat maghrib, contoh. Solat maghrib ni, ramai orang nak solat maghrib. Tapi imam yang di depan ni, dia sok sendiri. Bacaannya, surahnya panjang. Ya, kemudian dah habis salam, ya, dia berzikir panjang dan berdoa panjang. Sedangkan yang menunggu, yang lain yang menunggu ni agaknya 2 kali atau 3 kali giliran lagi. Ya, dia tidak endahkan. Itu nama imam sok sendiri. Jadi kalau di R&R ni, ya, imam, dia bacalah surah yang pendek. Kalau nak berdoa pun doa yang pendek. Ya, tak payahlah nak zikir-zikir panjang-panjang, tak perlu. Sebab yang menunggu ramai. Ya. Nah, ini kena faham. Ya, kalau orang yang tak ada ilmu, macam itulah yang saya kata tadi. Sok sendiri, imam sok sendiri. Ya, Nabi itu contoh yang terbaik. Sebab Nabi selesa makmum bila ikut di belakang Nabi. Sebab pada yang mengikut tadi sudah tentu orang yang banyak keperluan. Dia tak sakit, tapi ada keperluan-keperluan lain yang dia nak cepat. Ya. Yang kita pula buat lambat. Kan susah dia. Ya. Terutama hari Jumaat. Kadang orang yang bekerja ni nak cepat balik, nak cepat makan, nak pergi bekerja balik contohnya. Dahlah imam tu lambat, berkhutbah panjang, kemudian solatnya pula panjang lagi, Allah. Ya. Sampailah kadang pernah berlaku sampai makmum memekik pun ada. Ya. Pernah dulu kat PJ lah. Sampai makmum tu memekik imam. Memekik apa pasal imam khutbah ni tak berhenti-henti, tak. Terlampau panjang.
Sampai makmum kata Bu, dah lah tu imam. Dia menjerit, dah lah tu imam.